الحمد لله القائل تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita akan digolongkan dalam kalangan hamba-hambanya yang beroleh kejayaan dunia dan akhirat. Tajuk khutbah kita pada tengah hari ini ialah sabar dan syukur nikmat dalam ujian. Muslimin yang berbahagia, hari ini negara kita Malaysia malah seluruh dunia dilanda pelbagai bentuk musibah dan ujian yang menimpa umat manusia. Ada yang diuji dengan positif COVID-19, ada yang diuji dengan musibah banjir, ada yang diuji dengan tanah runtuh, peperangan, perbunuhan, kehilangan harta benda dan insan-insan tersayang hingga menjejaskan sumber pendapatan dan sebagainya. Sebagai hamba Allah yang beriman dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, sudah semestinya kebergantungan kita hanya kepadanya. Justru sifat sabar amat dituntut dalam menghadapi dan menguruskan segala ujian yang menimpa. Malahan sifat syukur terhadap ujian itu juga memainkan peranan untuk menjadikan seorang itu mempunyai tahap keimanan yang luar biasa. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, sifat sabar dan syukur adalah sebahagian daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala bagi manusia dalam menjalani kehidupan. Dengan bersifat syukur, manusia dapat meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan kenikmatan rezeki selama mana hidup di dunia ini. Tentunya nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan hanya berupa kesenangan sahaja. Kesusahan maupun kekurangan juga boleh menjadi nikmat yang diberikan untuk menguji hati seorang hamba Allah. Bahkan dalam kesusahan sekalipun, seseorang dapat merasakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala apabila dihadapi dengan kesabaran dan ucapan syukur. Dan tingkat kesabaran yang tertinggi, tingkatnya adalah sabar. Sabar ketika ditimpa satu penyakit, kematian, kecelakaan, kehilangan harta benda dan sebagainya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 117, "Was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's ulaika alladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun." Dan ketabahan orang-orang yang bersabar dalam masa kesempitan dan dalam masa kesakitan dan juga dalam masa bertempur dalam perjuangan perang sabil. Orang-orang yang sedemikian sifatnya, mereka itulah orang-orang yang benar, yaitu beriman dan mengerjakan kebajikan. Dan mereka itu jugalah orang-orang yang bertakwa. Dengan keyakinan dan keimanan seperti ini, maka seorang itu akan tetap teguh dan kuat meneruskan kehidupan. Rentetan daripada situasi pandemik COVID-19 yang telah melanda seluruh dunia, ada yang selamat daripada ujian dan ramai juga yang tewas serta menghadapi kesukaran melaluinya. Tidak mampu menerimanya dengan hati yang tabah, mengalami kemurungan dan tekanan perasaan sehingga ada yang mengambil jalan singkat untuk membunuh diri. Di sinilah terletak peri pentingnya sifat sabar dan syukur.
untuk dipupuk dan disemai agar kita menjadi seorang mukmin yang sentiasa bersedia menghadapi apa jua kemungkinan. Seperti kata pepatah, alah bisa tegal biasa. Maka sudah semestinya pelbagai ujian dan cabaran yang perlu dilalui di luar kebiasaan kita dalam norma baharu tersebut memerlukan kesabaran yang tinggi agar kita tidak mudah berputus harap dengan janji-janji Allah yang sentiasa dekat dengan hamba-Nya. Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam surah Yusuf ayat 87 yang bermaksud, dan janganlah kamu berputus asa dari rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat dan pertolongan Allah itu melainkan kaum yang kafir. Muslimin yang dirahmati Allah, bersabar dengan ujian merupakan perkara biasa dan hendaklah dipraktikkan dalam kehidupan seharian kita sebagai seorang mukmin. Tetapi bersyukur dengan ujian yang menimpa dan terpilih untuk mengharungi ujian tersebut adalah perkara yang luar biasa yang perlu diwujudkan dalam diri di saat menghadapi kesukaran untuk hidup dalam norma baharu pada hari ini. Hal ini kerana sifat syukur itulah yang akan membuat seorang itu merasa tenang dan bahagia walaupun sedang diuji. Inilah yang dikatakan rahmat. Inilah yang dikatakan rahmat di sebalik ujian yang menimpa. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Ibrahim ayat 7. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambahi nikmatku kepadamu, dan demi sesungguhnya jika kamu kufur ingkar, sesungguhnya azabku amatlah keras. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman ayat 17, Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Wahai anak kesayanganku, dirikanlah salat dan suruhlah berbuat kebaikan, serta laranglah daripada melakukan perbuatan yang mungkar, dan bersabarlah atas segala bala bencana yang menimpamu. Sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara-perkara yang dikehendaki diambil berat melakukannya. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu apabila ditimpa sesuatu musibah, lidah mereka sering mengungkapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami akan dikembalikan. Mereka itulah orang-orang yang memperolehi keampunan dan rahmat dari Tuhannya, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita menghayati pengajarannya untuk dijadikan pedoman. Antaranya adalah seperti berikut. Pertama, umat Islam hendaklah bersifat sabar dan syukur sepanjang masa, kerana ianya adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Kedua, kita mestilah mempertingkatkan sifat sabar dan syukur dalam menjalani kehidupan seharian dengan suasana norma baharu yang pastinya penuh ujian dan cabaran. Yang ketiga, umat Islam jangan putus asa. Jangan berputus asa dalam menghadapi apa jua keadaan sekalipun, kerana rahmat Allah itu sentiasa dikurniakan kepada hamba-Nya yang bersabar dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dan di antara mereka pula ada yang berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharilah kami dari azab neraka. Surah Al-Baqarah ayat 201. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.